Nak seram lah. Hello? Ha? Dengar tak? Suara je kelakar dirimu aku menemukan, mencintaiku, menyayangiku. Dirimu aku ketakutan, kau biarkanku, kau tinggalkanku. Bila kamu tak lagi denganku, ku tak ada. Suaranya kena banget, guys. Nggak jadi nak cerita hantu. Aduh, suaranya memang keren. Dirimu aku menemukan, mencintaiku, menyayangiku. Gitu. Teka. Okay, yang ini best kalau saya nak cerita hantu. Sebab kenapa dia punya sound card dia macam tiba je. Macam kadang-kadang tiba je. Macam kadang-kadang tiba je. Oh, dia ada problem sikit. Sekejap, saya off sekejap. Waiting for Perry. Hello. Okay. Alright, dengar tak suara saya? Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay guys, okay, malam ni saya akan ceritakan satu kisah pengalaman cerita saya pada ketika dahulu. Cerita ni agak suspend juga. Kerana cerita ini adalah cerita yang berdasarkan kisah benar, ya. Okay. Cerita ini memang berdasarkan kisah benar dan kisah saya waktu saya berada di saya ada banyak cerita sebenarnya nak cerita ni, tapi saya cerita yang biasa aje lah, ya. Okay. Boleh? Boleh saya cerita yang biasa je? Boleh? Boleh ke tak boleh yang Sugar Daddy? Oi, dia panggil kita Sugar Daddy. Oh yeah. Okey tak? Kalau Hafiz nak cerita pasal hantu. Cerita dia bermula macam ini. To grow with 1 billion probiotics and prebiotics for strong. Pada tahun
2015. Saya diajak oleh teman saya pergi ke satu rumah yang ditinggali lama. Pada mulanya itu saya beragak tidak senang hati untuk mengikut mereka pergi ke kawasan tersebut. Tapi disebabkan saya ini menguatkan semangat saya kerana teman-teman saya juga yang lain mengikut untuk aktivitas tersebut. Semasa dalam perjalanan, saya menyetir motosikal seorang diri. Dan ditemani oleh 4 lagi teman saya yang membawa motosikal juga. Setelah sampai di tempat tujuan yang kami nak turun itu, tiba-tiba saya merasakan ada satu benda yang tidak enak yang sedang berlaku di persekitaran kita. Kalian tahu apa yang terjadi? Member saya tu Kentut. Kak Ida, thank you Kak Neng. Kak Neng ni kenapa semua baling dumbbell dekat Hafiz ni? Kenapa baling dumbbell? Hafiz tak nak cerita. Nanti kalau Hafiz cerita, nanti kalian takut. Kalian takut nanti. Hafiz ada cerita tau. Cerita. Okay dah, makasih. Semoga dimurahkan rezeki. Tak takut pun. Oh, tak takut. Okey, jom kita cerita. Okey, cerita dia bermula macam ni. Hafiz banyak cerita. Hafiz nak cerita yang mana ya? Yang agak-agak tidak. Oh, Hafiz nak cerita. Ini kisah Hafiz. Waktu tu Hafiz pergi mandi di sungai. Thank you Kak. Semoga dimurahkan rezeki. Kak Ida ku sayang. Music.
dipermudahkan kelulusan dunia akhirat akak. Thank you Kak Ida. I love you. Okay. Kak Lili. Thank you so much Kak Lili. Semoga dimudahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan dunia akhirat. Makasih Kak Lili. Thank you Kak Deborah. Terima kasih, semoga dimudahkan rezeki. Okay. Dengarlah dulu Hafiz nak cerita ni. Apa nama tu, cerita hantu. Ini bukan cerita hantu dia, tapi cerita dia kisah seram sedikit lah. Dia bukan cerita hantu. Cerita dia Hafiz pergi mandi sungai dengan kawan-kawan Hafiz. Okey, nak dengar? Nak dengar? Komen nak Hafiz cerita. Dia tak adalah seram. Dia macam seram Mas jauh sikit, muka tak nampak. Nah, letak sini lah Mas. Okey tak? Okey. Tak nak lah. Mana satu ni? Dia tak seram. Dia tak adalah. Tak adalah hantu, tapi dia macam seram. Ini pengalaman Hafiz lah. Waktu tu sebab Hafiz bermain di sungai di waktu maghrib. Kok gelap. Hafiz bermain di sungai di waktu maghrib. Saya kenal. Waalaikumsalam. Tak nak tahu kisah Hafiz ke? Tak mau tahu Hafiz punya kisah ke? Oh no! Tak nak tahu Hafiz punya kisah ke? Jadi kat kisah ni pun Hafiz nak bagi pengajaran jugalah untuk anda, untuk buat anak-anak kalian, buat untuk adik-adik kalian. Jadi boleh ambil juga pengajaran daripada kisah ini. Thank you Kak Debo. Makasih, semoga dimurahkan rezeki. Okay, jom kita pasang muzik sikit bagi ada feel. Hello. Okay. Dengar tak suara Hafiz? Okay, cerita dia senang je macam ini ya. Kau kenapa musiknya ini rusak? Hai, kau kenapa? Jangan mainkan perasaan kami di meja dia cepat. Okey kak, siap untuk akak. Lagunya rusak. Kisah dia macam ni guys. Dia tak adalah cerita hantu, tapi cerita dia agak seram jugalah. Macam tu lah. Okey, kejadian ni berlaku waktu Hafiz masih sekolah SMP. Okey. Pada pukul 3 petang. Kok kenapa ini lagunya ini?
Oi. Ini apa Miska nggak bagi buka lagu? Kak Amil, Kak Menci, thank you. Thank you. Okey, cerita dia. Pukul 3 sore petang tu teman Hafiz. Wah, Hafiz, dia bilang Hafiz kayak gini. Hafiz, Along lah dia panggil Along. Hafiz, kau mau pergi bermain di sungai enggak? Katanya. Aku mau bikin BBQ, aku mau bikin bakar-bakar. Bisa kita buat BBQ di sungai nanti. Kita bisa berlibur di sana. Terus aku bilang, oh, seru. Ayo kita ke sana. Dalam perjalanan itu, kami 1, 2, 3, 4, 5 orang. Okey. Dalam perjalanan itu, daripada rumah Hafiz untuk perjalanan pergi ke sungai itu mengambil masa kira-kira dalam 1 jam. Jadi setelah sampai di sungai tersebut dalam jam 4, setengah 4 macam tu. Okey, setengah 4. Terus kami bermain di sungai, mandi semua, apa semua, tanpa kami mengingatkannya bahawasanya kami tujuan ke sungai itu untuk bikin BBQ, untuk memasak bakar-bakar di situ. Setelah kami bermain air, bermain sungai, semua bermain dengan teman-teman di sungai tersebut, terus jamnya udah jam 6, hampir nak masuk sore. Jam 6 itulah baru kami teringat yang, oh, aku belum buat persiapan untuk bakar-bakar lagi. Aku belum buat persiapan untuk bakar-bakar lagi. Jadi saya orang pertama yang naik daripada sungai itu dan menyalakan api untuk membuat bakar bahan masakan tersebut. Terus kalian tahu kalau nak bakar api tu memang mengambil masa. Mungkin pada 30 minit baru makanan kita tu baru dimasak dan belum siap lagi. Dan kami membakar makanan itu seperti ikan, sausage, ayam, udang. Jadi makan makanan itu mungkin mengambil masa dalam lingkungan 1 jam untuk siap. Dalam proses kami membakar itu, waktu jam udah menunjuk jam 7 sore. Jam 7 sore. Dan tiada sesiapa pun yang berada di kawasan tersebut. Cuma kami berlima. Saya dan teman saya. Semasa dalam proses pembakaran ayam tersebut, saya mendengarkan bunyi satu teriakan yang tak tahu dari arah mana. Bunyinya sangat halus ya. Selepas Hafiz dengar tu, Hafiz tegur dengan teman Hafiz. Namanya teman Hafiz tu Epul. Masih hidup lagi orangnya. Dan bisa tanya dia, Epul, kau dengar enggak apa yang aku dengar? Enggak. Kau diam. Kau dengar. Dan bunyi tu ada lagi. Dan Alhamdulillah, bukan Hafiz saja yang mendengar, teman Hafiz juga mendengar. Jadi kedua-dua mendengar. Dan 3 orang lagi teman Hafiz tu baru saja naik daripada air sungai tersebut untuk menuju ke tempat kami untuk siapkan persiapan untuk makan-makan. Sebab kita udah jam 7 ya. Jadi kita nak makan, nak terus balik sebab jam 7 udah nak gelap, harinya udah nak gelap.
Terus Hafiz tanya teman Hafiz yang 3 orang tu, kau ada dengar apa-apa tak? Mereka bilang tak ada, enggak ada. Okey, enggak apa-apa. Selepas pada itu, secara tiba-tiba Hafiz rasa macam tak sedap hati. Hati enggak aman. Hati enggak aman, enggak tahu, rasa macam kok kenapa aku rasa enggak aman ya? Sedangkan aku dah berada di sini udah 2 jam. Tapi bila sekarang ni aku rasa enggak aman. Belum maghrib lagi, time tu belum maghrib lagi. Belum azan lagi. Rasa tak aman, memang enggak aman. Selepas tu Hafiz cakap dengan teman Hafiz macam ni, kita kemaslah makanan ini, kita sambung bakarnya di bawah nanti, kita siapkan di bawah nanti, di kawasan rumah kita, di taman gitu kan. Terus mereka ni rasa yang mereka enggak tahu apa-apa, enggak rasa apa-apa. Jadi mereka enggak tahu apa yang udah kami rasai, apa yang udah kami dengar gitu kan. Terus Hafiz menoleh ke tempat mandi kita tadi di sungai. Hafiz ternampak satu bayangan lembaga. Yang duduk di atas batu sambil bongkok dan memegang tongkat, iaitu nenek kebayan. Dengan sekali lintas Hafiz pandang, terus berpatah berpusing balik. Hafiz memanggil teman Hafiz yang mula-mula tadi Hafiz menanya dia, kau dengar enggak? Hafiz menanyakan soalan yang sama dengan dia, kau nampak enggak? Terus teman Hafiz bilang enggak nampak, dia kata. Terus Hafiz rasa tak sedap hati. Hafiz cakap dengan dia, okey, kemas barang, ayo kita beransur dari sini, kita berangkat dari sini. Hafiz ingat kan kalau orang bilang pada pandangan pertama kelihatan dan pada pandangan kedua akan hilang, tapi tidak. Pada pandangan kedua masih ada lagi, masih ada lagi di situ. Perjalanan kami nak turun ke bawah, itu sungainya di atas ya, air terjun, air mancur tu. Perjalanan kami nak turun ke bawah tu memang mengambil masa dalam 30 minit untuk sampai di bawah tempat kami parking motorsikalnya di bawah. Lepas tu kedengaran bunyi azan maghrib. Dengan Hafiz dengan tegasnya Hafiz memanggil teman-teman Hafiz kan, kemas barang, kita berangkat sekarang. Aku bilang berangkat sebelum apa-apa terjadi. Terus semua kemas barang, kemas semua, berangkat. Kali ketiga Hafiz memandang lagi tempat yang sama,
Tetapi benda itu udah enggak ada. Udah hilang. Udah hilang. Hafiz orang pertama yang turun dulu, ditemani oleh teman Hafiz. Dan orang yang terakhir itu adalah teman Hafiz. Ditarik kakinya sehingga dia hampir